lambakan ejen. Mesti gelak kan? Saya dah baca soalan tu. Lambakan ejen kan. Ada ejen yang saya rasa memang dia fulfill lah. Okay, tapi kadang-kadang ejen ni pun ada segelintir lah. You faham lah senario dia. Ya, kerana itulah kita selalu memberi nasihat kepada pemain-pemain yang terlibat supaya menggunakan ejen-ejen yang profesional. Kerana apabila tidak menggunakan ejen yang profesional, dan akibatnya kesannya ialah pemain tersebut, pemain itu sendiri menjadi mangsa. Ya, ada yang ejen tidak hadir untuk masa hearing, atau selepas sign kontrak hilang terus, selepas ambil deposit tak tanya khabar pemain macam mana dia ada, dan sebagainya. Ya, tapi saya rasa sekarang dengan PFAM punya involvement, Professional Football Association Malaysia, dan mereka juga katakan protect the player punya interest, kita dapat melihat kes pun sekarang banyak berkurangan compared to before. Ya, I think Syafiq will know, dulu banyak kes yang kita terima, agent sign contract, double contract dan sebagainya. Tapi kita melihat kes seperti itu tidak ada lagi dalam setahun 2 tahun ni, banyak berkurangan, atau mungkin tidak ada lagi kes seperti itu. Tapi memang saya setuju dengan Safiq katakan tadi, kalau boleh gunakan ejen-ejen yang profesional, yang mempunyai legal background, dan boleh protect player punya interest, dan menjaga mereka, bukan saja dari segi kontrak, juga menjaga mereka dari segi social media, commercial mereka, sponsorship mereka. That's what you call players management, ya, bukan saja ejen. Dapatkan kelab bermain tidak, ya, sehingga tamat kontrak dari segi sponsorship, hal-hal peribadi pemain tersebut dan sebagainya. Ada ejen yang hantar pemain bermain di luar negeri, luar negara, terus tak tengok pemain tu bagaimana mereka ada dalam keadaan yang mana. Ya, so we hope those kind of things tak happen lah. Awak pernah sign MOU, Fik? Sepanjang awak main ni? MOU? Maksud dia kontrak MOU, deal MOU dulu. Deal MOU. Tak. Saya daripada semenjang saya main ni, saya tak pernah sign MOU. Saya just kita jumpa jadi sign. Jadi lepas tu kat time tu juga, sebab saya tak suka, kita tak nak sign MOU ni, perjanjian, sebab yalah, kita berjanji and then kita tak tahu, macam saya cakap tadi, kita tak tahu masa akan datang apa yang akan jadi. Betul. Kita tak tahu masa akan datang apa yang jadi. So kalau you pegang you punya promise tu, janji tu, you akan buat lah. So banyak pihak sekarang ni, maybe lah yang kita tengok, banyak pihak yang ejen-ejen ni, janganlah ambil kesempatan pada pemain-pemain ni. Yang saya nampak, kebanyakannya yang mengambil kesempatan pada pemain-pemain. Kita pemain ni, hari-hari kita training, hari-hari, pagi, petang, kita game. Kadang-kadang you don't have a time with your family, macam jauh penjarakan ke apa semua dengan family. So you jangan take advantage pada pemain-pemain ni lah. Yang saya harapkan, janganlah ambil. Sebab kalau you take 1,000 only dalam setiap bulan pun, kalau you have a 10 player, you punya earn 10,000 juga. So you jangan kudakan pemain ni macam macam tak ada respect lah pada pemain. So you deal betul-betul as a pro, as a professional with your player. Kadang-kadang kita pemain ni, kita ni belajar kerana tak adalah tinggi mana. Mungkin Tuhan tu bagi kelebihan kita pada pemain bola sepak. You tak bagi kelebihan kepada pelajaran. So yang datang dari kampung, so berjanji cakap, okay, I can approach you dalam tim-tim macam ni. So you give me this type yang deal lah. So sometimes kadang-kadang yang kita tak fair pada pemain. Betul. Sebab pemain bagi dia ambil kesempatan. So jangan ambil take opportunity yang macam tu lah. You kerja dengan dia, contoh you bring this, you get 10%, this. So to be fair pada pemain, fair pada agent. Salah satu tu Hafizah, kita tengok tak ada agent yang ada katakan long term. Dia kena tengok long term relationship tau, bukan setakat masa untuk musim ini. Apabila seorang agent deal dengan pemain, kena lihat untuk 2-3 musim. Itulah kita lihat dekat negara lain, agent dengan pemain tu macam kawan baik because mereka dah lama bertahun-tahun bekerja dengan agent, hampir 20 tahun lebih. Lepas habis bermain pun, mereka masih gunakan ejen tu untuk mendapatkan penaja, buat program klinik bola sepak dan sebagainya. So it is a evolving business lah.
So itulah yang kita dapatkan bahawa saya rasa saya rasa banyak program akan datang. You dah habis main bola pun, you can you can treat as a management part untuk you punya career terus lepas main bola. So banyak term-term kat situ you can share, you can be share everything. Saya tengoklah kita boleh share. Macam saya mungkin saya kenal Chris dah lama daripada saya kecil. Maybe Chris yang bawa saya juga pergi Cardiff, daripada Nike, and then so now kita keep in touch, and then share apa yang kita boleh buat, apa yang kita plan for the next